Okay, so kalau dalam chapter 3 yang kita belajar sebelum ni adalah about collision lah. So bila kita cakap tentang collision, so dia mesti ada dua objek sebab kita tak boleh langgar diri kita sendiri, right? So dia mesti ada two objects lah that collide with each other and collision kita ni ada two types sama ada elastic collision or inelastic collision. Okay, so itu yang sebelum ini, yang chapter 3. Okay, so untuk uh, chapter 8, conservation of angular momentum, sama sahaja. Okay, symbol for angular momentum is capital L. Okay, so ia tidak semestinya dengan adanya dua objek untuk angular momentum. Boleh jadi satu je objek, tapi objek tersebut berubah shape contohnya. Okay, so contoh soalannya soalan 14 ni, ada satu je objek kita which is A, a, skater kan seorang so, sahaja pemain skater okey so masih lagi menggunakan conservation of angular momentum tapi ada satu sahaja objek so dia jadi i omega initial sama dengan i omega final hanya satu sahaja objek which is an ice skater tersebut itulah ha, sebab dia berubah shape So juga adalah conservation of angular momentum. Okay soalan 14 ni faham kan? Okay satu je objek. So next adalah soalan nombor 15. Soalan 15 ni dia melibatkan dua objek. Okay so menggunakan conservation of angular momentum tapi melibatkan dua objek. So maksudnya dia jadi I omega daripada this waktu initial last i omega daripada particle, small particle untuk initial punya. Sama dengan i omega final untuk this plus i omega final untuk particle sebab dia ada dua objek. Okay. So initially small particle tidak berada di disk kita. It's, it's not rotating pun. So sebab tu I omega daripada particle there is no uh, angular momentum untuk particles initially sebab belum lagi kena dekat disk kita the the particle is not rotating pun okay so tak ada lagi kewujudan particles tersebut okay kalau kita tengok daripada first statement dia kita kata disk tersebut rotates uh, with the angular velocity of 100 rpm that is the first statement So initially that is that that is the situation. Hanya this sahaja. Okay. So final adalah at the moment small particle kita tu melekat dekat this. Okay. So bila small particle ni melekat dekat this kita macam tai cicak yang melekat. This ni tengah rotate. Okay, tak tahulah dia rotate clockwise ke anti-clockwise ke. Dia tengah berpusing. Okay. So particles ni akan berpusing sekali lah dengan disk kita sebab dia melekat sekali sama macam inelastic collision. Kalau inelastic collision kita buat m1 u1 plus m2 u2 equal m1 plus m2 times with v. Dia ada common velocity sebab dia stick together, so dia akan ada velocity yang sama. So sama macam this dan this dan small particle ini dia stick together so dia ber, dia bergerak sekali and dia punya omega final ni akan jadi samalah nilai. Dia ada common angular velocity. So madam boleh factorize kan omega final ni. So yang tinggal cuma moment of inertia of the disk plus moment of inertia of the small particle macam ni. Okay sebab omega dia sama. Okey, itu yang pertama. Lepas yang itu yang kedua. Pertama there is no angular momentum from the small particle initially. Kedua because this is the because this is an elastic collision, so omega final is the same for these and particles. Okay, so Next adalah daripada ni. Madam punya soalan kan, adakah moment of inertia of the disc at initial sama dengan moment of inertia of the disc at final. So since kita punya mom, kita punya disc, kita punya korang kena sentiasa ingat apa factors yang mempengaruhi moment of inertia. Tiga faktor yang mempengaruhi nilai mem, moment of inertia. Pertama mass kalau massnya sama, moment of inertia akan jadi sama. Kalau massnya berubah, moment of inertia akan berubah. Kedua, distance from axis of rotation. Distance of particle from axis of rotation. Sebab moment of inertia formulanya adalah mr square. So, dia depends on mass. Dia depends on the distance from the axis of rotation. So kalau particles dia masih duduk juga dekat situ tidak berubah contohnya yang yang homework yang yang the first video tu kan solid cylinder dengan kita ubah jadi dia hollow cylinder so sekarang kalau hollow cylinder particles dia dah jauh-jauh bentuk mass dia sama tak berubah pun tapi sebab distance of the particle from the axis of rotation dah berubah Okay, bila dah berubah tu maksudnya uh, moment of inertia akan berubah lah nilai Okay, yang ketiga adalah shape Okay, contohnya ice skater ni Ice skater ni mula-mula arm dia outstretch Dia lapangkan tangan Lepas tu dia ubah bentuk badan dia sebab badan boleh berubah bentuk right So apa yang dia buat dia bagi tahu arm dia sekarang drawn in So moment of inertia dia sudah berubah sebab object have changed its shape. Okay. So ketiga shape kan. Okay. So ni adalah tiga faktor yang mempengaruhi nilai moment of inertia. Tapi disk kita dia tak berubah pun. Mass, distance of the particle from axis of rotation pun sama. Shape of the disk masih sama. So moment of inertia of the disk adalah sama waktu initial dan waktu final situation kita. Okay so I ni kita akan ambil dia ada bagikan moment of inertia of the disk Oh soalan tu minta okay so I-disk ni adalah nilai yang sah, sama Hmm okay faham tak sampai sini Ambil yang kau Okay so sebab apa sebab small particles ni Sebab small particles ni melekat kan dia macam ada beban pada disk kita. Disk kita ni dia rotates dengan kalau kalau hip hoppers punya disk tu dia ada memang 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 sok bukan sok apa nama dia memang dia punya surface dia tu memang ni kan memang yang rotate kan lah contohlah madam kata madam tak tahu nama dia apa contoh madam kata ada motor yang rot yang rotate kan kita punya disk ni okey So bila ada satu beban 10 gram diletakkan so kita mengharapkan motor tu untuk rotate juga. Okay so maksudnya kelajuan dia dah jadi berbeza lah. Okay angular velocity initially of the disc telah berkurang kan. Dia kata dekat sini daripada 100 rpm without the small particle. So disc kita dah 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 apa dah bergerak dengan 90 rpm bila ada small disk tersebut. Macam tu. Okay. Okay, so so itulah. So next boleh substitute. Boleh? Faham? Boleh faham Hi. tak untuk substitution? Uh. Farish. Hi. Farish, okay? Boleh eh? So substitution, medium rasa medium rasa kat situ. Uh, apa ni dari this punya. So kita ada two, kita ada dua lah dekat sini. Yang IDIS ni nanti kena, kena kena, kena combine kan lah. Sebab soalan minta moment of inertia of the this. Okay, so moment of inertia of the particles nak cari boleh gunakan formula MR square. Uh, okay, sebab ni adalah formula untuk uh, small particle punya moment of inertia. Okay, so itu untuk soalan 15. Lagi? So Madam tak ada lagi ke nak tanya uh, untuk ED puzzle dahulu sejam yang pertama kelas kita? Boleh eh? Okay good, so madam pun tengok uh, korang punya Google Classroom semua pun dah hantar uh, lab report SHM yang lepas Madam baru tanda seorang, Aida punya, Aida boleh tengok uh, yang madam tanda nanti boleh tanya kalau tak tak faham kenapa silap kat bahagian mana So make sure bila korang hantar nanti juga korang punya uh, korang punya lab report nantilah make sure bahagian graph tu biar nampak betul-betul lah sebab graph kita ada scale yang madam perlu tengok nama exist korang. So ada yang terdiska lah bila snap tu, maksudnya tak nampak dah ah uh, exist tu punya skill. So make sure bila snap tu madam nampak semua. And simpan lah lab report tu sebab kalau madam ada masalah tak nampak, madam suruh korang snap semula macam tu lah bila lab report nanti. So minggu ni adalah untuk hantar video practical test. Okey, semua dah hantar ke untuk video? Kalau tak hantar lagi, hantarlah. Dia by hari Khamis rasanya tak silap, Madam. Tarikh akhir untuk hantar video practical test. Okay. So, itu yang kedua lagi. Okay, untuk untuk selepas ini, macam mana? Korang okey ke kalau madam masuk ke chapter 9 ataupun nak buat past year? Madam tak sure untuk kalau nak allocate masa yang banyak untuk past year. By the way, kelas 135 dan 165 minggu lepas dia ada wak kelas waktu petang dengan madam. Itu adalah video petang Jumaat yang lepas. Uh, apa ni dia orang sempat buat past year. So nanti madam akan bagi YouTube link lah untuk guide jawab pasir tapi very simple guidance maksudnya kalau tak faham boleh refer ke madam simple je guidance tak semua juga dari soalan pasir yang dibincangkan Okay, so mungkin Madam Hold dahulu pasir untuk rotational motion sebab Madam tak nak ambil masa yang banyak untuk chapter 8 since dengan Madam ni better gunakan kesempatan ni lah kita ada masa kelas better guna kesempatan ini Uh, and korang boleh jawab pasir dekat bilik Maksudnya dekat rumah sendiri dahulu Bila ada soalan baru tanya dekat madam Madam akan tengok untuk Sebab mesti madam confirm lah korang pun Sebenarnya tak berapa ni sangat Untuk chapter 8 Dia perlu buat pasir untuk betul-betul Faham chapter 8 ni Okay So madam tengok hari Jumaat minggu ini Adalah kelas madam dengan awak Waktu petang kita ada waktu tambahan Fizik waktu petang Petang ni Petang, petang uh, Jumaat So Madam akan tengoklah Kalau kita perlu Buat soalan chapter 8 Waktu itu tapi sekarang bukanlah Korang jawab dahulu sendiri untuk chapter 8 And Madam akan Pasir chapter 8 Madam akan bagi link Youtube untuk guide jawab Macam tu je okay So Madam akan teruskan dengan Chapter 9 Okay Okay, so bersedia dengan chapter sembilan um, simple harmonic motion. Okay, boleh buka buku tutorial tu untuk tengok nota chapter 9, Okay, so simple harmonic motion ini. Okay, madam akan gunakan um, ni adalah komputer madam kita. Madam akan gunakan komputer untuk present sebab ada beberapa animation yang menarik lah untuk simple harmonic motion ni. And, tapi Madam tak boleh tulis sangatlah dekat sini sebab Madam tak ada tak ada tablet pad tu untuk tulis. So Madam akan just terangkan je. Korang pun boleh nampak mouse kan? Okay, so this one is uh, cukup besar tak dengan ni. Madam tak buat slide show. Korang rasa cukup besar dengan screen korang? Nampak ni Okay kan? Okay. So simple harmonic motion. So complete lah semua. Ini adalah motion yang terakhir. Untuk mechanics bahagian mechanics in matriculation, korang dah belajar the first types of motion is linear motion. Linear motion is the object move in a straight line, either x axis straight line or y axis straight line. Linear motion dalam linear motion termasuk sekali free fall di mana objek uh, bergerak vertically. With the influence of gravity only, okay. Dalam juga linear motion termasuk sekali projectile. Projectile is object move in a parabolic path, okay. So sebab apa projectile termasuk dalam linear motion? Sebab uh, application of projectile menggunakan sahaja formula dari linear motion. Cuma kita separatekan into x component and y component. Okay, itu adalah motion yang pertama yang kurang belajar linear motion. Kedua adalah circular motion. Betul, okay. So kedua adalah circular motion. Circular motion adalah uniform circular motion. Object move in a circle with a uniform speed. Okay, so direction of acceleration is towards the center of circle. It still have acceleration because the object change its velocity. Kenapa change velocity? Sebab throughout the circle, the velocity is changing lah. Direction of velocity is tangential with the circle that it made. Okay, itu adalah circular motion. Minggu lepas, kita belajar motion yang ketiga, which is rotational motion. Rotational motion is object fixed at that point. Dia duduk sahaja dekat tempat itu. Dia tidak pergi ke mana-mana. Untuk rotational motion, it's just fixed at that point. But rotates with the with the uh, axis of rotation. Contohnya kipas lah. Kipas kita tak bergerak pergi mana-mana pun. Tiba-tiba dia pergi ke, dia buat circle pula kan. Dekat bilik ni dia dia buat circle, dia bergerak-gerak, buat circle. Tak. Itu bukan itu bukan rotational motion. Rotational motion, objek tu duduk kat situ je. Cuma dia rotate lah. Dia berpusing di situ. berpusing dengan axis of rotation. Okay, itu adalah motion yang ketiga. So, hari ini kita akan completekan Motion yang keempat dalam bahagian mechanics which which is simple harmonic motion. Okay, nanti kita tengok apa definition dia. Okay, uh, dalam learning outcome ada three subtopic in this uh, chapter. The first, uh, the first subtopics is about kin uh, simple harmonic motion itself. Pertama adalah untuk explain ataupun define simple harmonic motion. Next, to solve the formula untuk this, uh, SHM displacement which is x equal a sin omega t. Next is to derive and use the equation. Okay, so equation kita uh, velocity, acceleration, kinetic energy, potential energy. Okay, so learning outcome dia adalah untuk derive sekali. So student should know how this formula comes out lah. Macam mana dapatkan formula ni. Nanti Madam akan show juga untuk macam mana nak derive formula for velocity, acceleration, kinetic energy and potential energy. Next is to emphasize the relationship between total SHM energy and amplitude, okay, kalau sempat kita masuk dan juga apply velocity, eh. semua lah ni kalau D dengan ini e kalau sempat ada masuk untuk hari ni, kalau tak sempat kita akan sambung lah. Okay, so this one is SHM, okay, so simple harmonic motion is a system that doing a parabolic para, periodic motion or oscillation. So SHM ni dia adalah pergerakan yang berulang-ulang pergerakan yang berulang-ulang kan. Contohnya macam mak ayah kita lah kan? ada masalah. Dia berfikir. Dia duduk kat depan, dia berdiri. dia pergi ke kiri, pergi ke kanan. dia tengah rungsing lah tu. Pergi ke kiri, pergi ke kanan. Dia duduk berfikir. So pergerakan yang berulang-ulang. So SHM adalah periodic motion. Berkala dan, dan pengulangan dia tu pada satu tempoh yang sama. Okay. So itulah SHM. Okay, we have two types of SHM by the way. The first one is simple pendulum. Okay, ini adalah type yang pertama. Ini adalah eksperimen yang madam yang yang practical skill task korang membuat uh, eksperimen tentang simple pendulum. Okay, untuk lab report, madam kata masih tajuk SHM tapi bukan dari simple pendulum. So means korang tahulah So akan keluar soalan dari mana untuk lab report. Okay. We have two type of SHM. The first one is simple pendulum. Kedua adalah spring oscillations. Okay. Untuk spring oscillation terbahagi kepada dua. Kita ada horizontal spring oscillation and vertical spring oscillation. Okay. So SHM dia ada equilibrium position. We call it as point O. Dia ada equilibrium position. Okay. So equilibrium position adalah tempat di mana kalau objek tu tak bergerak ke mana dia duduk, ke mana dia berada. Okay, kalau simple pendulum, kalau dia tak bergerak, dia berada betul-betul tegak je lah, vertically lah. So here is the uh, here is the equilibrium positions of the simple pendulum. So sebelah kanan adalah positive x, maksudnya positive displacement sebelah kanan. Sebelah kiri adalah negative displacement. Okay. Kalau spring oscillation pun ada juga. Dia punya equilibrium position. Kalau dia tak bergerak, dia akan berada di sini. So macam mana cara nak gerakkan kita punya uh, spring oscillation ni adalah kita kena compresskan spring. Kita compresskan ke sebelah kiri adalah negative displacement. So nanti dia akan dia akan oscillate lah horizontally. We have to assume that this horizontal surface is frictionless okay because shm is a motion without loss of energy so yang Kit, korang belajar sekolah menengah about damping oscillation so it is not included in this syllabus okay so yang uh, shm untuk matrikulasi adalah tidak termasuk damping oscillation means we have to control our system so that the system have no has no loss in energy Okay, so dia frictionless, so dia akan sentiasa bergerak. Tak, tak ada air resistance, so dia akan sentiasa oscillate sampai kiamat. Ah, gitu. Okay, so sama macam uh, spring oscillation. So kalau dia tak bergerak, dia berada di equilibrium position here. And bila kita nak gerakkan dia, kita akan compress dia ke atas. So nanti dia akan oscillate. Okay, atas adalah positive displacement. Bawah is a negative displacement. Macam tu. Okay. So simple, ha okay, lepas tu ada dia ada tunjuk direction, acceleration and force dekat sini eh. So acceleration and force, kalau untuk circular motion, untuk circular motion, centripetal acceleration is towards the center of circle. Okay, for SHM, direction of acceleration is towards the equilibrium position. Okay, So contoh simple pan dalam kita yang dia buat dekat sini berada di sebelah kanan. Okay. So accelerationnya is towards the center of circle will be to the left. Kalau objek kita berada di sebelah kiri, so displacement dia negative right sebab dia berada di sebelah kiri, direction of acceleration is towards the equilibrium positions means to the right. Okay. So kalau korang boleh nampak maksudnya acceleration dengan displacement ni sentiasa opposite in direction. Okay. Kalau dia berada di sebelah kiri, displacement dia left. Tapi acceleration dia towards the equilibrium position akan to the right. So opposite in direction. So sama jugalah kalau dia berada di belah kanan. Okay, so contoh ni kita punya spring oscillation. Contoh kita ada hole dekat sini. Okay, waktu objek berada di sebelah kiri equilibrium position, so the displacement is negative and acceleration is towards the set, towards the equilibrium position to be to the to the right. Okay, so still opposite in the direction. So kita boleh nampak sebenarnya direction of acceleration dengan displacement will always be opposite to each other. Okay, so bear in mind the concept Uh, untuk SHM, acceleration of the object for simple harmonic motion, acceleration is towards the equilibrium position. Okay, so ini adalah uh, satu lagi lah explanation of SHM. It's a back and forth motion kan, pergerakan ke depan ke belakang of an object about a fixed point equilibrium positions O. Oh. Okay, so hmm, cuba korang tengok ni yang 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 dia punya dekat sini. Okay, so ni kita punya spring oscillation. Kalau kita letak ada pan dekat kita punya pan dalam ni, eh, dekat kita punya objek ni, mass ni. Okay, so next kita gerakkan rod ni untuk dia dia lukis apa? Dia lukis pergerakan dia. Rod ni menggambarkan time sebab time dia akan sentiasa bergerak. Time tak pernah stop. Okay. So time akan sentiasa bergerak ke depan meninggalkan kita yang kelalaian ah gitu kan. So maksudnya time ni akan ke depan aja. So pergerakan uh, simple harmonic motion ni berbentuk kalau kita buat graf dia dia berbentuk sinusoidal. Hmm okay? So dari sini gitulah waktu dia berada di amplitude kan, ya? positif amplitude so kita nampak ada ada maximum peak dekat atas tu. Waktu dia berada di negative amplitude bahagian bawah sekali, so dia dekat bawah lah. So equilibrium position sebenarnya dia dekat tengah tak? tengah tengah. Okay. So a few terminology in SHM. The first one is amplitude capital A. So amplitude is a maximum displacement from the equilibrium position. Maksudnya displacement yang paling maksimum. Contohnya uh, yang ni lah. So so contohlah ni kan, ni equilibrium position ni skalanya kosong. So dia akan satu, dua, tiga, empat, lima. Contoh dia sampai lima cm lah dia punya amplitude. okay, so satu, dua, tiga, empat tu adalah displacement je. Okay, lima sahaja yang menjadi amplitude. So amplitude ni adalah maximum displacement of the object move dari equilibrium position. So dia ada positif 5 dan negatif 5 lah amplitude dia sebelah kanan dan sebelah kiri. Okay. So itu adalah amplitude unit SI unitnya dalam meter. Next is period. Period is a time taken to complete one cycle or one rotation or one revolution. Okay, so sebab tu bila apa bila korang kira period of simple pendulum Selalu kita akan ambil waktu objek tu berada di amplitude kan Dekat sebelah sini Korang tak nampak mouse madam ke dekat screen? Tak nampak eh? Maaf tak, tak ada Tak ada mouse alamak Macam mana nak bagi nampak mouse? Okay penat madam tunjuk guna mouse Okay dekat, Okay so contoh dekat gambar ni kita ada nombor 1 ni Okay, so selalu korang start time waktu objek berada di amplitude lah kan, nombor satu. So period tu dikira waktu kita start time dekat objek berada di nombor satu, dua, tiga, empat, lima, patah balik ke belakang, empat, tiga, dua, satu. So itu dikira satu period kan. Okay, one complete cycle. Okay, so kalau start time waktu objek berada di kedudukan nombor tiga kedudukan nombor tiga ni kedudukan apa nama dia? Equilibrium po position. position. Hmm okay nombor satu dengan nombor lima ni kedudukan amplitude. Nombor satu ni negative amplitude. Nombor lima ni positive amplitude. Okay kalau kita start time waktu objek berada di kedudukan yang ketiga waktu dekat equilibrium position, macam mana pengiraan period? adalah 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3. Itu adalah pengiraan one complete cycle. Okay, dia pergi ke depan separuh, dia patah balik, pergi ke starting point dia, pergi ke sebelah kiri pula and kembali ke tempat asal dia tiga tu. Itu adalah one complete cycle. Okay, so sangat macam practically susahlah kita nak dapatkan practically bila buat eksperimen jarang student apa pilih nak tekan sign waktu objek berada di equilibrium position. Selalu uh, student akan pilih nak nak cari nilai period dia pilih lah uh, dekat mana M amplitude sama ada positif amplitude atau negatif amplitude. Okay, sekejap. Eh. Hello, Assalamualaikum. Ya. Yeah. Okey, so madam sambung semula. Tadi kat mana? So jarang student pilih dekat kedudukan nombor tiga. Lepas tu, dah lah yang tu je lah. Kan? Okay, so mesti tahu macam mana nak dapatkan one complete cycle ni lah. Okay, so unit for period is second. Dia punya equation tahu je lah period sama dengan one over frequency. So next is frequency. Frequency is a small f. It's a number of cycle completed in one set one second. So dalam masa satu saat, berapa kali cycle dia dapat buat. Okay. So itu adalah maksud frequency. Unitnya adalah hertz, hz. Okay. So hz je lah unit dia tak perlulah ingat cycle per second ke ataupun per second ke. Tapi boleh jugalah uh, boleh guna simbol ni. Uh, apa unit ni tapi biasa frequency kita memang known as hertz lah as a unit. Okay. So equation untuk frekuensi tadi adalah 1 over period. Okay. So period kan kita tahu adalah equal to sebab kita tahu formula omega sama dengan 2 pi over period. So 1 over period kan adalah frekuensi. So omega sama dengan 2 pi f untuk untuk formula frekuensi. Selain 1 over period, adalah omega sama dengan 2 pi f. Okay. So itu. Next baru madam masuk kepada definition of SHM. Okay. So ada tiga point dekat sini untuk SHM. Madam rasa madam boleh. Dah dah tak ada dah lagi. Ada lagi. ada lagi animation. Okay. So madam keep sahaja dekat sebelah sini. Okay. So definition of SHM. Kalau madam highlight nampak kan. Ha, okay. So it's a periodic motion without loss of energy. Ah uh, ini ini syarat untuk SHM. Dia adalah pergerakan yang berulang-ulang tanpa ada loss of energy. Okay. So tak nak ada loss of energy tu maksudnya kita kena buat sistem in isolated system lah. In an isolated system. Ataupun kita kena minimize the air resistance. So sebab tu bila korang buat video practical test, madam akan tanya kena ke string ni dengan protector tu. Ataupun mana-mana surface. Sebab SHM ni adalah periodic motion without loss of energy. Okay. So in which, ni point yang pertama. In which the acceleration is directly proportional with displacement. Okay. Acceleration, ni dia punya equation. Is directly proportional with X displacement. Okay. To point yang kedua. Point yang ketiga adalah displacement ni, mak maksud displacement, adalah displacement of the object from the equilibrium position. So equilibrium position ni kita punya marking kita, mark point kita. So displacement of the object dari equilibrium position. Okay, ini point yang kedua. Directed towards the equilibrium position but opposite direction with displacement. Okay, acceleration kita, directionnya adalah towards the equilibrium position. But In opposite direction of the displacement Tadi Madam dah tunjukkan dah Kalau objek bergerak ke kanan X dia positif Displacement dia positif Tapi acceleration dia towards the equilibrium position Dan equilibrium position berada di sebelah kiri dah lah Okay So dia akan sentiasa uh, Acceleration dengan equilibrium position ni Akan sentiasa in the opposite direction So sebagai kesimpulannya dia adalah yang bahagian bawah ni which is acceleration kita betul lah directly proportional with x tapi sebab always opposite in direction so kita letakkan dia negative as a symbol of opposite in direction a acceleration and x are always opposite in the direction Okay, so itu adalah directly proportional bila kita nak buat equation, nak buat dia sama dengan bila nak buat sama dengan kita kena letak unknown lah Okay, so unknownnya adalah omega square. Okay, so this omega is the omega that we know before this, which is angular frequency or angular velocity. It's a constant. It is fixed for that simple harmonic motion. Okay, so kita ada uh, formula for acceleration. Ini uh, daripada SHM lah acceleration equal negative omega square X. Untuk linear motion acceleration is the second differentiating of displacement with respect to time. So dia D square X over DT square. This one yang kita dah belajar lah dalam linear motion sebelum ini. Sebab acceleration kan sama dengan DV per DT. Okay. So nak dapatkan acceleration dari displacement dia adalah second differentiate uh, displacement with respect to time. Okay. So next this negative sign indicates the indicates the direction of acceleration that is always opposite to the direction of displacement okey benda dah terangkan dah tentang yang ini okey contohnya kita punya simple pendulum sekarang ni kedudukan dia berada di sebelah kanan uh, equilibrium position okey so dia berada di sebelah kanan So kalau kita teruskan line tu kalau kalau macam bola ni dia akan bergeraklah ke kanan ke kiri ke kanan ke kiri kan. So displacement x kita berada di sebelah kanan. So x akan positif. Tapi acceleration towards the towards the equilibrium position. So ke kiri ke kiri. So sebab tu acceleration and x is opposite in the direction. Okay. So next adalah sinusoidal graph kita. Okay. So displacement X. Uniform circular motion. Okay. So ni tengok eh. Objek bergerak in a circle dekat sebelah kiri tu ada warna biru sebelah kiri atas. Okay. So objek bergerak di sebelah kiri in a circular motion. So uniform circular motion can be translated into linear SHM and obtain a sinusoidal curve For displacement X against angular displacement theta So um, Okay dia buat dekat sini X Okay so kalau SHM kita dia akan buat uh, The X axis is time Okay so madam kata time ni dia tak boleh stop So time akan sentiasa bergerak Okay so objek ni dia kalau dalam circular motion madam Freeze kan uh, waktu tu dia berada di kalau dalam sinusoidal, ni ni sekarang objek kita berada di belah sini. Nampak? Ah, okay. Ah, macam tu. Kalau dia berada dekat betul-betul, dekat positif X horizontally, so dia kalau dalam sinusoidal, dia berada di mana? Faham tak soalan madam? Waktu objek, okay, tak sampai lagi. Okay, tak apa dah nak sampai dah. Okay, kalau waktu objek berada betul-betul horizontally at positif X, dekat ni yang bulatan ni, Dekat sinusoidal graph dia akan berada di mana? Dia akan berada di x inter x intercept. Betul? Nampak tak? Dia berada di x intercept sekarang dekat sinusoidal graph. Okey, mungkin tak nampak lagi ya. Okey, kita pergi ke tempat lain. Ha. Kan? Sebelum tu dia berada dekat x intercept, dekat origin. Kalau yang ni dekat sini origin lah which is x intercept. Kalau yang dekat sini dia tak origin uh, tapi dia berada di x intercept lah. Ha, tengok dia dah nak pergi ke x intercept. So next, okay, Madam nak pergi kat sebelah sini pula. Waktu objek dekat y axis dia, dia berada dekat 1 ni. Dekat y axis dia berada dekat 1. Untuk sinusoidal graph dia berada di amplitude, amplitude yang paling maksimum sekali paling tinggi dekat sini. Ha, uh, okey. So next, waktu objek berada di negatif X. Okay, ingat dekat mana negatif X? Dia berada di sebelah kiri and horizontally. Objek akan berada di X intercept juga. Okay, and lepas tu kan dia nak turun bawah. Ha. So maksudnya sinusoidal graph kita akan pergi ke negatif M. Dia akan pergi ke bawah ke negatif amplitude. Muaz. Muaz jangan bising. Okay. So macam tu lah. So maksudnya uh, circular motion ni dia boleh translate into sinusoidal graph. Sama macam yang contoh yang Madam bagi dekat sini ni. Ha, uh, yang ni. Yang animation ni. Dekat sebelah kiri atas. Okay. So maksudnya waktu kita boleh anggap kalau time tu yang bergerak, time tu time bergerak straight lah ke depan. So kita boleh letak pen dekat sini. Ah ha, waktu objek berada di positif amplitude dia maksimum ada dekat sinusoidal graph kita. Bila berada di bawah dia negatif amplitude dan tengah-tengah adalah sinu adalah equilibrium ko position. Ha okey. So yang ni tak nampak sangat dia. Sudah so dah habis dah kan animation. So madam pergi ke iPad. Okey, ada ke? Belum lagi. Okey. Hmm, ini. Okey. So ini Okay yang tadi madam terangkan tadi eh Okay ni objek ni kita nampak ni ada warna Ada point P, ada bola ni dekat M, dekat N Okay so waktu bola ni berada dekat Positive X direction, dekat kita punya curve ni Positive X, waktu dekat point P lah So waktu itu kalau dalam according to sinusoidal graph dia akan berada di x intercept. Dekat sini dia baru nak start time. So kita anggap dia start time waktu 0. Okay. Waktu objek tu naik sedikit ke atas sebelah sini. So kita punya graph akan sama line dia sebab sebab objek ni dia memang akan bergerak macam tu. So sinusoidal. So dia punya ketinggian tu akan sama dengan graf kita punya ketinggian. Waktu objek tu berada dekat positif Y yang tu yang paling tinggi. Okay. Lepas dia pergi ke belah situ dia dah makin rendah dah lagi. Betul tak? So dia akan rendah lagi. Dia akan rendah. Sampailah dia berada dekat belah sini. Dia akan rendah sini je. Dia, dia straight eh. Sebenarnya line ni straight horizontal. Okay. So bila objek berada di bawah lagi, So maksudnya dekat graf kita dia dah berada di bahagian negatif x axis. Waktu objek tu berada di belah sini yang itu paling maksimum sekali bahagian negatif kita. Okay. Lepas tu dia dah naik sedikit ke atas. Oh, sini. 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 Kan. Dia dah naik sikit ke atas. Sampailah dia pergi ke point P semula. Dia dah pergi ke x intercept semula. Okay. So dia dah complete dah satu bulatan right? Dah complete dah satu bulatan. So maksudnya dia complete satu bulatan. So ini adalah nilai satu bulatan which is 2 pi radian. Kalau ini exist kita adalah time second one oscillation ni adalah nilai period sebab period adalah time for one complete oscillation. Tapi sebab exist, x exist kita ni sekarang ni adalah displacement, angular displacement. So, objek telah complete satu bulatan. So, one uh, circle is 2 pi radian. Okay. So, ini adalah shape sinusoidal yang one complete oscillation. Dia terdiri dari mangkuk tertutup dan mangkuk terbuka. Ada dua mangkuk baru one complete oscillation. Okay. Faham tak sampai sini? Sampai graf ni boleh boleh madam okay. okay so then. because the because the expression because the because the graph is a sinusoidal graph so kita nak express macam mana formula displacement dia adalah dari trigonometry lah trigonometry matematik sebab shape dia adalah sine shape kamu belajar kan sekolah menengah Graph sine So expression for displacement is x equal a sin omega t plus phi. Okay, sine shape. So dia jadi sin lah dekat situ. A dekat sini adalah ampli amplitude paling maksimum dia reach. Okay. So ini adalah equation displacement tadi. X equal A sin omega t plus phi. X is the displacement from equilibrium position. A is amplitude omega T plus phi. Hmm, okay, omega T plus phi namanya adalah phase. Okay, fasa dia ataupun phase constant. Phase or phase constant boleh. Okay, omega is the angular frequency or angular velocity. The small t is time. T P adalah initial phase angle. Eh, bukan phase constant. Sorry. So, phase constant adalah phase angle. Oh, okay, Madam tersilap. Tak maaf. Okay. So, korang kena bezakan phase dan phase angle ataupun phase constant. lah. ada banyak nama phase ni. Fasa ni. Okay. So, kalau omega T plus P adalah phase sahaja. Kalau ini, ini sebutannya adalah Fi. Okay Adalah phi Bukan theta Theta yang ni simbol theta Okay So kalau yang macam ini Adalah phi Okay So phi ni adalah Initial phase angle Ataupun phase constant Maksudnya Waktu kita start time Objek ada tak angle Daripada equilibrium position Ha Kalau kita start time Waktu ob kita start time yang ni bulatan. Kalau kita bayangkan dia vertical spring oscillation. Ha, okay. Okay. So maksudnya kalau kalau kita start time waktu objek berada di belah sini dia sign shape. So face angle dia zero lah. Zero. Sebab dia equilibrium position berada di situ. Waktu kalau kita design objek, kita start time waktu objek berada di amplitude. So dia ada phase angle lah sebab phase angle ni adalah angle uh, of the object from equilibrium position dekat mana kita start time. Okay kalau tak faham lagi pun tak apa nanti kita akan tengok balik untuk phase angle. Okay so SI unit for displacement is meter macam biasalah. Okay so phase What it's phase? Phase is the time varying quantity. Okay freeze sekejap madam punya screen yang korang nampak boleh tengok pada buku eh. Phase is a time varying quantity. So dia adalah yang berada di dalam bracket trigonometri kita tu which is omega t plus phi. Okay. SI unit untuk phase adalah radian. Okay. So, means untuk chapter 9 ni, korang kena tekan, kena tukar mode calculator kepada mode radian. Okay, sebab kita punya trigonometri, face uh, kita in a unit of radian. Okay, kena tukarkan dari degree mode kepada radian mode nanti bila calculate. Okay, so. Hmm. Okay, so yang ni dia bagi contoh dari... Uh, dari horizontal spring oscillation. Okay. Untuk bahagian yang pertama ni. Okay. Dengan bahagian pertama dia, dia guna ayat je. Dia kata waktu time zero maksudnya kita start time waktu objek berada face angle-nya adalah zero degree. Maksudnya kita start time waktu ob, kan benda ni kan oscillate kita punya objek ni kan oscillate ke kiri ke kanan ke kiri ke kanan okey so kita start time waktu objek berada di equilibrium position kita start time so maksudnya face angle dia z zero lah tak ada angle uh, daripada of the object from the equilibrium position tak ada angle so phi nya zero so dia punya apa dia punya equation for displacement dia jadi x sama dengan a sin omega t je lah dah tak ada P dah lah lagi sebab v kita zero, okay itu yang pertama. Okay next kedua kedua dia start time waktu objek x ni adalah displacement of the object waktu objek berada di positive amplitude dia start time Ha, yang ni yang kebiasaan eksperimen kan. Student buat, dia start time waktu objek berada di amplitude. So macam mana nak dapatkan dia punya face angle. Ha, okay. So kita masukkan ni, ni ni equation X kita. Kita masukkan X kita adalah amplitude. So nanti amplitude ni boleh cancel. So yang ni kita akan dapat sin theta plus phi. Lepas tu macam ni cara nak pindahkan dia. Eh? Sin 0 plus V. Hmm, okay. So akan dapat V ni ni 1. Oh okay. So, jom, cuba kita buat matematik dia. So bila kita cancel akan jadi 1 sama dengan sin kosong tambah V. Sin ni boleh pindahkan kan? Dia jadi arc sin kan? Korang. Arc 1 dapat berapa? Tekan kalkulator arc 1. Shift sin 1. Maksudnya P sama dengan arc 1. Berapa? P tu dapat betul tak 90? Ha, 90 degree kan? So 90 degree kalau dalam radian adalah pi over 2 radian. So dapatlah phi nya pi over 2 radian. So expression untuk X dia ada dia ada phi lah plus pi over 2. Okay. So selain daripada kita buat yang face angle ni, kita juga boleh transferkan kita punya equation menjadi tak ada dah phi. Cuba kita kena tukarkan yang sine ni telah menjadi cos. Okay. So equation kita jadi A cos omega t. Dah tak ada dah phi. So maksudnya sin omega t plus pi over 2 sama dengan cos omega t. Kalau kita buat graf ni, okay, ni yang ni dia buat ni adalah adalah horizontal spring oscillation. Kalau kita buat graf lebih nampak kalau kita Buat yang guna vertical Spring oscillation, okay Yang ni X sama dengan 0 Sebelah sini X sama Dengan amplitude, sebelah Bawah ni, bila objek pergi ke bawah X kita Sama dengan negative amplitude Maksudnya ob Dia start time waktu objek Berada di amplitude, kalau sinusoidal graph Dia berada di di cos shape yang paling maximum Cos shape ni macam mana Ingat tak lagi sekolah menengah Tadi sine shape tadi madam dah ajar dah Mangkuk tertutup dan mangkuk terbuka Ini adalah sine shape Cos shape adalah Tabung uji Ini cos shape ha. Kan, Waktu objek berada di amplitude Time kita zero So maksudnya dia start time Waktu objek berada di amplitude So cos shape So sebenarnya kita boleh transferkan sahaja Menjadi cos So omega t plus pi over 2 Adalah cos omega t Boleh? Okay So bahagian kedua Dia start time Waktu objek berada di negative amplitude Okay So yang ini dia buat ni horizontal Kan madam kata lagi mudah Kalau kita nampak dia yang Vertical Spring Oscillation Okay Kita lukis semula X sama dengan 0 X sama dengan positif A sebab atas X sama dengan negatif A So waktu objek berada di negative amplitude Kalau dalam graf kita Dia akan start dengan belah sini Ni adalah shape apa korang tahu tak ni shape apa Tabung uji yang terbalik dah Kan tadi tabung uji Tadi tak berhujud yang macam ni kan, yang, yang ni cos kan. So kalau dia reflex dekat x axis dia jadi negative cos. Okay. So sebab tu dia jadi equation kita x sama dengan negative a cos omega t. Okay. Kalau kita nak remain sign, kita kena cari. Kalau kita nak remain sign, kita kena cari dululah face angle dia. So kita substitute lah x ni jadi negative a. Lepas tu korang tekan lah calculator arc sin negative 1. Cuba tekan arc sin negative 1. Nak dapatkan phi untuk tu. Dapat tak? Dia tulis berapa? Mana calculator nak dapat? Oh, ni. 90. Negatif 90. Negatif 90. So negatif 90

pi over 2. Kalau dalam radian. Kan? 0 ni 0 degree sama dengan 0 radian lah. Okay. 90 degree adalah pi over 2 radian. 180 degree adalah pi radian sahaja. Okay. 270 degree adalah 3 pi over 2 radian. So sebab tu dapat jawapan 3 pi over 2 tu lah. Okay. Kalau nak senang korang, kalau madam, madam tak prefer sangat yang ini. Madam prefer kita tukarkan je sign ke cos. Physics ni macam tu je. Dia sign ke cos. Dia start time waktu bila. Itu yang paling penting. Dia start time waktu objek berada di equilibrium position ke pertama. Dia start time waktu objek berada di positive amplitude ke. Itu yang kedua. Yang ketiga. So dia start time waktu objek berada di negative amplitude. Ha. Kalau dia start time waktu objek berada di amplitude. So formula kita x sama dengan a sin omega t. Kalau dia start time waktu objek berada di positive amplitude, so x sama dengan a cos omega t. Kalau dia start time waktu objek berada di negative amplitude, so x sama dengan negative a cos omega t. Sebab dia jadi negative shape, negative cos shape. Hmm, okay, boleh, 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 boleh lagi. Okay, dan yang keempat, objek start time semasa di ampli, semasa di equilibrium position, dia berada di equilibrium position, tapi lepas tu dia tak pergi ke kanan, dia pergi ke kiri. Maksudnya, mula-mula dia pergi ke kanan kan? Lepas tu kan dia patah balik, dia dah berada di equilibrium position balik, Lepas tu dia start pergi ke kiri. Ha waktu ni dia start time. Dia start time waktu objek berada di equilibrium position tapi selepas tu objek bukan pergi ke kanan. Objek pergi ke sebelah kiri. So dia still sign tapi negative sign sebab shape graph dia ada tempat dah nak tulis sebab macam mana nak cakap kalau kita punya spring oscillation ni okey kalau kita punya spring oscillation ni x sama dengan 0 lepas tu dia bergerak ke negatif amplitude dia bergerak ke negatif bawah kan negatif amplitude maksudnya si kita punya sinusoidal graph tu sebab so, sini x equal to 0 kat sini so dia akan start macam ni ha, sebab dia kan bergerak ke bawah so dia akan start dengan ke bawah dulu baru dia naik ke atas So, ini dia start dengan mangkuk terbuka baru mangkuk tertutup. Itu adalah negative sign shape. Ha, so, kita punya X jadi negative, negative A sin omega T. Okay, boleh ada empat tu, kedudukan tu. Boleh, ya? Okay, itu yang bahagian pertama. Bahagian kedua adalah macam mana cara nak differentiate trigonometry function. Okay, fizik ajar dulu. Lepas ni korang akan belajar juga dalam matematik. Okay, this one is the idea. Kita ada trigo sin x, y equals sin x. Differentiate sin x akan dapat cos. Okay, differentiate sin akan dapat cos. Lepas tu, dia buat second differentiate. So second differentiate maksudnya dia dif nak differentiate pula cos. Differentiate cos akan dapat negatif sign. Okay, dia bukan dapat sign je. Differentiate sign memang dapat cos je. Positive cos. Tapi kalau kalau kita differentiate cos, akan dapat negatif sign. Uh, macam tu. Itu yang perlu awak tahu eh, tentang differentiating trigonometry. Rasanya Physics, uh, Maths akan provekan kenapa bila differentiate cost akan dapat negative sign. Madam hanya ajar konsep sahaja yang the rest perlu dibelajar dalam matematik. Okay, so kita ulang balik semula. Differentiate cost akan dapat apa korang Bila kita differentiate cost akan dapat negative sign. Negative sign. Mm hmm. Okay. Kalau nak differentiate negative sign akan dapat So differentiate sign sahaja akan dapat cos. Sebab differentiate sign tak dapat negatif cos. Okay. Differentiate sign akan dapat cos. Negatif tu remain lah. Okay. So negatif darab positif cos akan dapat negatif jugalah. Okay. So differentiate negative sign akan dapat negatif cos. Sebab dari negatif asal ini sendiri. Okay. So itu from chapter 2 we know that x equal displacement instantaneous velocity is differentiate displacement with respect to time. Instantaneous acceleration is ah, uh, instantaneous acceleration adalah differentiating velocity with respect to time ataupun second differentiating displacement with respect to time. Okay, Madam akan habiskan sedikit untuk bahagian derivation. Lepas ni baru kita tengok soalan. Okay. So, macam mana nak sebab learning outcome perlu tahu macam mana nak derive formula velocity. By the way guys, Madam ada bagi semalam nota untuk SHM dalam telegram with Madam Saedah. Awak pun boleh refer kepada nota yang Madam bekalkan ni. Okay. Dalam nota ni, Madam ada bekalkan. Madam memang ni. tak, saya tak dengar suara. Ya. Yeah. Speaker saya rosak. Korang dengar tak suara Madam? Dengar Adam. Mm -hmm. hmm. Dengar. Ha. Dengar. Irna, dengar tak Irna? Sekarang. Ke dengar tersekat-sekat? Kurang dengar fluent ke tersekat-sekat? Fluent. Fluent. Heeh. <tuh> okay. Irna ter Ha, uh -huh. sebab madam pun perasan Irna masuk dua akaun ni. Dia keluar masuk dua akaun. So mungkin dia ni. Okay. Kita bagi dekat Telegram sikit. Okay, so uh, dia ada different, dia ada macam ni lah. Nak buat ni eh. Okay, velocity ni. Okay, so ini notanya. Boleh, boleh nanti boleh tengok. So, Madam akan ajar juga macam mana cara nak derive untuk velocity. Madam punya nota ni, Madam bagi velocity sekali dengan acceleration sampai situ. Oh, sekali graph. Okay. Hmm. Hmm. Okay, kalau rasa malas nak salin boleh ni. Tapi better salin je lah sikit je nak print macam effort sangat. Okay, so macam mana dia punya derivation untuk velocity untuk SHM ni ya. Sekejap okay, jap, Madam nak refer ke lecture notes. Lecture notes kita punya derivation tu susah sikit. So ada cara yang lebih simple untuk derive velocity. Okay. velocity. So kita ada velocity in terms of time. Dengan in terms of displacement. Okay, boleh salin juga nota madam ni. Okay, so velocity in terms of time formulanya adalah dx per dt lah kan nak dapatkan velocity tadi adalah kita kena differentiate velocity Kita kena differentiate displacement with respect to time baru dapat velocity okay so displacement kita dah ada dah tadi uh, expression for displacement adalah a sin omega t plus phi kan a sin omega t plus Fee. So nak buat plus phi ke tak kita, Boleh tak madam anggap Madam anggap Tak ada plus phi Okay maksudnya kita start time Waktu objek berada di equilibrium position So madam tak tulis plus phi dekat situ Okay So macam mana cara nak Macam mana cara nak differentiate trigonometry Pertama A tidak terlibat dalam differentiating A tidak terlibat bila dia tak terlibat kita boleh factorizekan dia ke sebelah kiri lah dia tak dia tidak tak terlibat lah dalam differentiating uh, time kita kan okay so macam mana cara nak differentiate sin omega t pertama sekali korang kena differentiate yang omega t ni okay so step to apa so ada punya nota tu tadi to differentiate trigo. Pertama, differentiate bracket of trigo tu. Sebab sin omega t ni, omega t ni kepunyaan sin. So dia ada kalau kita nak buat bracket tu maksudnya macam ini. Okay. So uh, pertama sekali kita kena differentiate yang omega t tu. Differentiate omega t dapat apa? with respect to time. Differentiate omega t with respect to time. Akan dapat apa dalam matematik? Korang biasa di with respect to x. Kalau kita differentiate 2x dapat berapa? 2x Baik. <laughs> Faris. Kita differentiate 2x dapat berapa? Hey, 2 dapat Eh 2. Eh 2 kan. Korang 2, jangan 2. Be kena bezakan differentiate dengan Integrate. Apa lagi satu? Integrate. Ah, ha. 2x x ni kuasa 1. Kan? dia belajar. <laughs> dia akan tolak 1 kan? Ha, so 2x kuasa kosong dapat dapat ni lah, dapat 2 je lah. Okay. So time madam ni pun kuasa satu. So differentiate omega t with respect to time. Kalau matematik dia dia with respect to x sebab dia dy per dx. Kalau kalau fizik sebab time lah kita kita punya uh, v adalah dx per dt. So dapat apa? Differentiate omega t dapat omega. Omega. Okay. So a omega dah dapat dah. Okay, so itu step one to differentiate uh, kurungan ataupun bracket of the trigo. Kedua, kedua, differentiate trigo pula. Differentiate trigo. Okay, kalau sign akan dapat cos. Kalau differentiate cos akan dapat negative sign. Kan, tadi kan. So, yang ni kita kena differentiate sign. Differentiate sign akan dapat course. Okay, so course. Step yang ketiga adalah salin dia semula. Yang bracket trigo kita tu dia memang tak berubah. Okay, so step ketiga, copy copy terms in bracket. Copy semula. Okay, so itulah. So kita dapatlah formula V in terms of time. Okay by the way formula ini tak perlu diingat Korang kena ingat dari basic sendiri V sama dengan dx per dt kan Velocity adalah displacement over time hmm, So dapatlah V kita So next adalah macam mana nak derive velocity In terms of In terms of displacement Okay sekejap ya Adam so, refer kepada slide Okay so next adalah So dia menjadi cos shape. So A omega ni adalah maximum velocity. A omega adalah maximum velocity. So kalau kita buat graph cos, ni graph cos kita, ni adalah velocity against time. Uh, okay. So yang paling peak dekat kawasan sini ni, yang paling maksimum ni, adalah nilai A omega B omega lah. Maximum velocity. Ha. Kalau X against time, displacement against time, uh, dia, dia, dia sign kan, dia sinusoidal. Okay, yang paling maximum ni adalah nilai ampli, amplitude lah. Kan, sebab amplitude is the maximum displacement. Untuk velocity, hmm, yang paling maximum adalah A omega, A omega. Okay. So, itu untuk derivation yang pertama, velocity in terms of time. Okay, next adalah yang velocity in terms of displacement. Yang ini susah sedikit. Okay, madam try. Madam try cakap. Okay, so macam mana kita dah ada dah formula. Uh, kita dah ada dah formula velocity sama dengan a omega cos omega t tadi ya okey lepas tu kita ada juga formula x sama dengan displacement adalah a sin omega t displacement tadi okey so kita jadikan sin omega t sebagai subjek so kita akan dapat x over a sama dengan sin omega t Okay. Tak ada V, ada cos kat situ lah. Okay. So, itu yang ni pertama. Yang ini yang kedua. Next, yang ketiga. Yang ketiga adalah from identity. Identity trigonometry at max. Ha? From identity. Kita ada identity sine square A plus cos2a, kalau matematik dia guna a ke dia punya ni sama dengan 1, a ke ke x Identity at max a kan betul kan, okay. so kita ada identity sin2a plus cos2a equal 1 Okay so a kita kalau a dalam matematik adalah omega t lah dalam physics. okay So, lepas tu macam mana cara dia? Kita ada cos dekat sini kan? So, kita jadikan cos as a subject. Okay? So, cos A sama dengan square root 1 minus, korang jangan salin dulu sebab takut madam tersilap tulis. Okay, cos square A cos A je. Madam dah dah, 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 pindahkan square dia. So menjadikan set 1. Oh, tak nak tak nak, tak nak, tak nak set. Tak suka set matematik ni dia susah kalau ada set. Okay so apa yang Madam buat adalah Madam square kan yang ni. Yang equation kita yang pertama ni. Madam square both side. Sebab nak bagi sama dengan identity. Yeah. Madam, squarekan both side, kita akan dapat V square equal A square omega square cos square omega T. Squarekan both side, semua menjadi square. Okay, yang omega T ni jangan squarekan pula ya, sebab dia kepunyaan cos sahaja. So, cos square omega T. Okay, so kita dah ada cos square di mana, lepas tu kita boleh gantikan lah. Okay, kita boleh gantikan V square equal A square omega square. Cos square adalah satu tolak sin square omega T. Ha, maksudnya Madam ambil dari identiti yang ni. Kan? Sebab cos square omega T adalah satu tolak sin square omega T. Okay, faham tak sampai sini? A adalah omega T kita. Okay, Boleh. Okay, mana? Lepas tu kita nak apa Lepas tu kita nak Gunakan yang ini Okay so madam akan gunakan Equation yang ni sebab dia ada Tiga equation tau yang ni sine square Ni ada sine omega t ni kalau kita Square kan yang ni pun dua-dua akan Semua akan jadi square lah Okay so Substitute Equation Madam nak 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 substitute equation tu kita. Okay. So yang ini salin. V square equal A square omega square. One minus sin square omega t ni. Sebab kalau madam square kan. Kedua-duanya kita akan dapat x square over A square. Okay. Boleh. Nampak tak? Yang, ke, yang kedua punya. Okay. So dah boleh dah simplify. Nak simplify macam mana? Satu tu madam jadikan dia A square bahagi A square. Okay. Lepas tu. Ha, macam ni. Tu boleh cancel. Kita punya A square. Ha, kemudian nak V saja sebab kita kena derive yang V. So dapatlah plus minus omega set amplitude square minus x square. Ha, macam tu. So kita akan pindahkan yang square to the right side. So kita akan squarekan set kan kat sebelah sini lah. So set ni dengan dengan omega ni kita memang boleh cancel. Tapi set ni dia tak boleh cancel dengan ni eh sebab dia satu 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 Terus kat situ. Okay. C-A-S-E. -A. Okay. So, dapatlah formula velocity in terms of displacement. Ha, sampai sini nota korang. Macam tu. Okay, nanti Madam bagi juga nota ni dalam, uh, dalam grup kelas korang. So, here is the formula for velocity in terms of displacement. Okay. So, tadi adalah formula of velocity in terms of time dalam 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 terms time kita kita akan differentiate nanti tengoklah bila kita differentiate dapat apa okey so ini adalah yang in terms of time okey so itu yang pertama dari velocity acceleration akan lebih simple Tunggu tadi ada kelas satu okey so acceleration punya derivation pula kita buat sampai acceleration je lah. Okay. So acceleration in terms of displacement, in terms of time dulu sebelah kiri. Okay. Dengan in terms of displacement. Untuk in terms of displacement, dia memang kita dah dapat dari definition of simple harmonic motion tadi. Acceleration sama dengan negative omega square x. X is the displacement. So that is the formula that we have to apply untuk acceleration. Kalau soalan bagi displacement, kita nak dapatkan acceleration. So here is the formula. So negative omega square x. So tak perlu pun derive sebab that is the uh, dia adalah dari dari definition sebab kita tahu definition of SHM is periodic motion without loss of energy where the acceleration is directly proportional with the displacement but in opposite direction But always in opposite direction with displacement kan. Ini adalah statement uh, simple harmonic motion. Lepas tu bila kita nak equalkan dia, kita kena letak uh, coefficient perkali kita. Okay. So itulah. So dia tak ada derivation. Untuk acceleration in terms of time adalah dv per dt. Okay. A sama dengan dv per dt. So kita kena differentiate lah. Velocity with respect to time. Tadi kita dah dapat dah kita, dah, dari bahagian atas kita dah ada dah formula for velocity is a omega cos omega t. So kita kena differentiate. Okay pertama a omega letak kat tepi dulu sebab dia tidak terlibat. Okay so letak kat tepi. Okay apa step trigo kita tadi? Pertama sekali kena differentiate siapa? kena differentiate omega t. Okay. So differentiate omega t dapat apa? Omega. Omega kan? So omega keluarkan ke tepi. So dia dah jadi darab omega. So dia dah jadi omega square lah. Okay tu first step. Second step differentiate cos. Differentiate cos dapat Negative sign. Yes, negative sign. Okay. So, differentiate cos akan dapat negative sign. Okay. Next step, step adalah salin semula kurungan bracket trigonometri kita which is omega t lah dalam ni. So, dapatlah equation untuk acceleration is negative a omega square sin omega t. Okay, kalau kena lukis graf ni, dia adalah negative sine shape macam ni. Okay. So dia start dengan mangkuk terbuka. Okay. So macam tu lah tak perlu pun hafal formula ni. Kena start dari awal. So A, negative A omega square adalah maximum acceleration. Untuk objek kita. Okay. So itu je lah. Untuk acceleration and X tadi tu dah siap lah kan. Hmm. Okay dah siap dah. So habis dah untuk bahagian ini nanti madam akan continue lagi untuk bahagian energi dan dan seterusnya lah sub topik ni kita tak habiskan hari ni. Okay so boleh ke kita start dengan uh, tutorial korang boleh tengok soalan tutorial. Oh, madam bagi terus ya nanti takut lupa. Okay. So, kita tengok dengan tutorial. Uh, tutorial chapter 9. Okay, here is the question. Okay. Kita start daripada soalan nombor 6. Okay, nombor 6A. Define simple harmonic motion and give one example. So, definition tadi uh, dah ada dah lah. Ada tiga point tadi Madam kata. Definition of SHM. So, perlu tulislah. Boleh tulis sendiri ya. Periodic motion without loss of energy where the acceleration is directly proportional to the displacement from equilibrium posi position but it is always in opposite direction with the displacement. Okay, so itu. Give one example. Apa example? Simple harmonic motion, kita tahu tiga lah. Apa dia? Simple pendulum. Simple pendulum. Lagi, horizontal spring oscillation. Lagi, vertical spring oscillation. Lagi, Siso eh siso eh nama dia bukan eh swing eh swing buayan sorry Siso tu jongkang jongkit lah eh? Jongkang jongkit tu rotational motion lah kalau jongkang jongkit tu itself Dia uh, rotational motion Tapi kalau orang dekat jongkang jongkit tu oh, mungkin dia upside down je kan Tak tahu lah tapi uh, jongkang jongkit selalunya rotational motion Jongkang jongkit yang papan tu itself lah okay tapi kalau buai, boleh juga. Buai tu macam simple pendulum lah kan. Buai dekat taman permainan. Ha, okay. Macam mana nak lukis dia? Ha, gitu. Yang orang duduk kat buai ni. Kat taman permainan. Macam pendulum lah. Macam simple pendulum. Boleh juga. Itu juga adalah example of simple harmonic motion. Okay. So, soalan B dia suruh derive. Mm -hmm. So, yang satu dengan dua tu tadi kita dah derive dah. Kita cuma derive dari ni je lah acceleration dia suruh derive kan macam mana nak derive untuk acceleration ni eh? tak ada kan sekejap eh kalau dalam lecture notes macam mana dia derive acceleration, cara nak derive dia macam so, mana madam tengok lecture notes so kita dah ada acceleration in terms of time negative a omega square sine omega t kita ada x sama dengan a sine omega t dia gunakan dua formula ni dia samakan sine ke kita boleh bahagi. Kalau macam ni kita boleh bahagi. Ya. Substitute. Dia buat substitution. So daripada equation yang kedua x over a sama dengan sin omega t. Okay. So kita substitute into equation 1. So kita akan dapat a sama dengan negative a omega square. Sin omega t tu kita gantikan dia x over a. So kita dapatlah A sama dengan omega square X. Ha, macam tu lah. Okay. So simple je lah. Sebenarnya dia dari definition juga madam kata. Tapi soalan ni dia suruh derive. So kita gunakan dari dua equation ini. Okay. So um, yang ini sepatutnya nota untuk sign. Okay, so kita kembali ke tutorial. Korang ngantuk ke dengan Madam ni? Madam pun cakap slow je. Tak apa kan, cakap slow-slow. Tak apa Madam boleh. okay, <laughs> confused sikit ya, Madam. Confused sikit sebab dia matematik kan? Okay, uh -huh. tak apa nanti boleh tengok. Okay. okay, so kita terus start dengan soalan nombor 6 uh, 3 Roman. 6 B 3 Roman. Dia suruh uh, show kinetic energy. Okay, so tadi madam tak masukkan dalam nota. Sebenarnya simple saja untuk kinetic energy. Kinetic energy apa formula dia yang korang tahu kinetic energy? Dalam chapter 5 sebelum ni, apa formula kinetic energy kita? 1 over 2 tu lah madam. Ah, uh -huh. MV square. MV square. Okay, half MV square. Okay, boleh. So next um m okay so be, from spring oscillation from spring oscill oscillation Okay sebab dia gunakan spring kita ada hooks law apa formula hooks law yang korang tahu sekolah menengah f sama dengan hooks law okay, kx. So f sama dengan kx. Sebenarnya dia adalah f sama dengan negatif kx. Sebab f ni follow direction a. Kan? Daripada Newton's Newton's law, f net directly proportional to a. Dalam SHM, a kita directly proportional with negative x. So sebenarnya formula Hooke's law yang korang belajar sekolah menengah tu, dia tak dia tak dia tak consider direction. So kalau kita consider direction F sebenarnya sama nilai dengan negatif KX. Okay. So kalau kita gantikan F sebagai MA which is negatif MA lah. Okay. Sama dengan negatif KX. Uh, so negatif ni akan cancel. So so kita nak dapatkan K as a subject spring constant Uh, belum lagi. Okay. So kita akan substitute dahulu acceleration. Acceleration dalam. Eh, eh boleh. Sorry sorry. M ni belum lagi. So M ni M A sahaja. Belum cancel lagi dengan negatif. Sorry sorry. Okay. So acceleration dalam simple harmonic motion adalah negatif omega square X kan. Tadi A sama dengan negatif omega square X. Okay. Baru sama dengan negatif K X. Uh, baru negatif ni boleh kan cancel. X ada dua-dua X. So X pun boleh kan cancel. So kita dapat formula K sama dengan M omega square. K sama dengan M omega square. Okay. So K ni apa ni? Ni K kecil eh. So K kecil ni adalah spring kon spring constant. K besar adalah kinetic energy. Itu K besar. K kecil adalah spring constant. Okay. Mm uh -huh. So soalan tu dia minta apa ni? Dia minta kinetic energy. Oh tak ada kena apa pun dengan yang ni. So K sama dengan half M. Okay. V. V ni yang ni lah yang ni yang derivation v dekat atas ni yang kita dah dapat dah formula velocity Okay, boleh substitute so v kita adalah omega set amplitude square minus x square yang perlu di square kan sebab v kita ni adalah v square so kita salin yang v lepas tu kena square kan okay. so k sama dengan half m omega square yang set tu akan hilang a square minus x square. Ah uh, so dapatlah formula kinetic energy. Okay, so yang ni kita tak guna lagi yang bahagian nota dekat tepi ni eh. Kita akan gunakan untuk potential energy selepas ni. Okay, faham tak ni? Dia just substitute sahaja V yang yang pertama punya. Yang kita dah derive yang pertama. Okay, boleh? Untuk kinetic energy. Okay, next yang keempat adalah potential energy. Potential energy dalam SHM ni sebenarnya adalah elastic potential energy. Okay, bukan gravitational potential energy ya. So elastic potential energy, apa si, apa formula elastic potential energy yang kita tahu sebelum ni? Mm -hmm. Chapter 5. Elastic potential energy sama dengan Betul ke orang? over two kx 2 Yes, half kx 2 kan? Hmm. Elastic potential. Dia ada dua. Satu lagi half fx. Uh, hmm. kan? Tapi sekolah menengah selalu guna half kx 2 Okay, so k is a spring constant. Kita dah derive dah macam mana nak dapatkan k dekat atas tu. So k sama dengan m omega square. So x square. Ha, dapatlah. Dapat terus. Kita, kita maksudnya kita derive formula untuk K. Yang ni maksudnya nota ni kena bawa ke sebelah sini lah. Macam mana dapatkan K sama dengan M omega square. So formula K sama dengan M omega square is not given in, uh, cons, in the formula dalam kertas, dalam paper depan. So formula K sama dengan M omega square ni kena hafal. Cara Madam hafal, kumau. Ku mau kuasa 2. Ku mau, Okay. So ikutlah korang macam mana cara nak hafal ya. So perlu hafal lah K sama dengan M omega square. Simple sah nak hafal pun pendek je. Okay. So itu untuk soalan nombor 6. Kita ada masa lagi beberapa minit. Madam akan teruskan dengan soalan C. Siapa nak baca soalan C? Go cepat. Siapa nak baca soalan C, 6C The displacement of a particle undergoing a simple harmonic motion is given as X equals to 8 sine 4 pi T mm -hmm. Where X is measured in meter and T in second mm -hmm. Determine number 1 amplitude, number 2 angular velocity Number three, the period of oscillation. And number four, the displacement when t equals to 0.2 seconds. Mm -hmm. Okay, so dia bagi dah kita punya expression untuk displacement x equal x sin 4 pi t, x is measured in meter, time in second, kesemuanya dalam SI unit. Okay, soalan pertama minta amplitude. Okay. So korang kita compare kan kita punya equation displacement x kita yang kita belajar tadi adalah a sin omega t. Kita compare kan. Okay ni adalah expression x dalam lecture notes yang tadi menunjukkan macam mana berapa nilai amplitude korang? 8. 8. 8 apa? Apa unitnya? F. 8 meter. Okay, sebab tadi dia katakan memang dalam meter lah kita punya expression tersebut. So nilai 4 pi ni nilai apa? Mm -hmm. Omega. Omega. <laughs> kan, compare kan sahaja. Ni compare kan. Eh? Kita tak ada pengiraan lagi kat sini. Amplitude adalah 8. 4 pi ni adalah omega. Hmm, macam tu. Okay. So yang kedua, soalan kedua dia minta angular velocity guys. Kita dah cari dah angular velocity tadi. Kita dapat dua, eh, dapat 4 pi. Apa unitnya untuk angular velocity? Radian per second. Radian per second. Okay, soalan ketiga. Period of the oscillation. How to determine period? We have the omega. Two pi over two. 2 pi over T, omega sama dengan 2 pi over T Ataupun T sama dengan 2 pi over omega kan Dan mana-mana satu kan sebab dia over So dia boleh bertukar je lah Okay, so omega sama dengan 2 pi over period Okay, eh, kita nak cari apa? Kita nak cari period eh Okay, jadikan period as a subject So 2 pi over omega Kita dah ada omega dekat atas Omega kita 4 pi. So kita akan dapat 0.5 lah. Apa unit untuk period? Second. Okay, second. Okay good. Itu yang ketiga. Yang keempat. Displacement when time. dia bagi T kat kita. 0.2 second. Soalan minta displacement. Apa simbol displacement ya? X. X. So macam mana nak buat? Substitute T. Substitute sahaja. Kan kita dah ada X dah dekat sini. In terms of this, in terms of time. Kita letak je lah time dia ni 0.2. Dapatlah X. Okay. So X sama dengan tadi soalan nombor C kan. 8 sin 4 pi T dia kata 0.2. Madam kata? bear in mind kita punya trigo ni dalam radian mode. Okay, so korang tukarkan calculator in radian mode, baru tekan calculator. Madam nak semua orang tekan calculator, so tekan dahulu kalau tak tahu, 4pi darab 0.2 ni tekan dahulu. Okay, sign answer, lepas sign answer, answer darab 8. Okay, berapa jawapan? Jika kan dalam radian mode, pastikan calculator in radian mode. So jawapannya 4.70 meter. 4.70. Semua orang dapat 4.70? Dapat. Hmm. Okay, haa -ha. kalau kalau kau orang buat dalam degree mode akan jadi lain, tahu. So degree mode ni dengan apa beza degree mode dengan radian mode ni calculator korang ni dia effect waktu sine ada sine cos tangent waktu itu akan effect kalau setakat radian mode nak darab 2 pi bahagi 4 pi ni dia bagi jawapan sama je degree mode ke radian mode ke sama je kalau kalau yang tak ada yang tak ada apa kalau ni kan kita buat substitution dia degree mode ke radian mode ke sama je So degree mode dengan radian mode ni korang kena aware bila ada trigonometri sine cos ni sebab yang ini sebab kita punya angle ada dua ada dua unit sama ada degree ataupun unit radian dan trigonometri kita kita boleh ada sin 30 degree kita pun boleh buat sin pi over 3 radian kan okay. macam tu Okay, so bila ada trigon ni kena make sure tahu calculator sekarang tengah mode apa. Mode degree ke mode radian. Okay, SI unit untuk kita punya phase adalah radian. Okay, 12.53 kita boleh continue dengan nombor 7. The rest nanti Madam akan bagi video untuk korang completekan homework. Eh. Kalau boleh buat homework sendiri tak payah tengok video pun tak apa. Okay, so nombor 7. Siapa nak baca? 2 minit lagi. Hmm. Jom, cepat. The displacement of a particle oscillating in simple harmonic motion is given as x equals to 4 sin 10 pi t where x is measured in cm and t in second. A find the maximum velocity of the particle. B find the velocity of the particle when x is equal to 3 cm. C sketch the graph of velocity v against time t for this particle. Mm -hmm. Okay, so ini expression displacement yang dia bagi kena bear in mind kita punya x adalah in cm. Maksudnya 4 ni amplitude ni adalah 4 cm. Okay. Yang ini, yang 10 pi ni nilai apa tadi Madam kata yang 10 pi ni? Omega. Omega. So omega kita adalah 10 pi unit omega radian per second. So dia tak ada kena mengena lah dengan CM ni eh. Sebab omega ni dia bergantung kepada time. So time dia dah memang bagi tahu in second dah. So radian per second lah. Okay. So cuma cuma amplitude tu sahaja yang 4 CM. Soalan yang pertama, dia minta maximum velocity. So macam mana guys nak dapatkan maximum velocity? A omega. Yes. yes. Ha -ha. Tadi kita dah cakap dah formula maximum velocity adalah A omega. Good. So amplitude dia ni, Madam tak tukar unit eh. Madam kekalkan amplitude ni dalam unit CM. Tak apa je. Omega kita adalah 10, di 10 pi. Okay, yang 4 ni adalah amplitude, tan pi ni adalah omega. Okay, omega kita adalah tan pi. Tak apa je tak tukar unit, nanti velocity madam, madam dapat dalam centimeter per second lah. Kalau madam malas nak tukar unit. So, madam akan dapat 40 centimeter per second. Okay, sebab madam tak tukar unit untuk amplitude. Okay, boleh? Ya. Yeah. yeah. Dia bukan 10 pi itu. Eh, 10 pi. Haa. -ha. So 40 pi lah eh kita punya ke Kalau tekan kalkulator berapa? Sebab V selalu ni tak ada pi dah ha? 125.66 125.66 0.66 Okay so 126 lah Madam buat three significant figure 126 cm per second Okay good boleh Kan Next boleh. B mm -hmm. B. Velocity of the particle when X equal 3 cm. Eh, kita ni kelas. Oh, betul lah. Sampai kelas tu. The velocity of the particle when X equal 3 cm. Dia nak velocity. Ha, Macam mana? Nak dapatkan velocity. Kita kena different. Differentiate dahulu. Kita punya X with respect to time. Dia dah bagi X dekat atas. Jangan takut differentiate ya. Ya, okay, kita gantikan x kita 4 sin 10 pi t. 4 tidak terlibat dalam differentiating. Keluarkan. Macam ni. Okay. So kita boleh, 4 boleh salin dulu. Okay, pertama sekali step kita apa dia Madam kata? Differentiate siapa dulu? Tan pi t ni. Ha. 10 pi t ni. Bila differentiate 10 pi t dapat apa? Hmm. Omega. Oh tan pi lah. Okay. Kita dapat tan pi. Pi ni satu nombor kan? Okay. Kita dapat tan pi. Itu first step. Second step differentiate sin dapat cos. Okay. Third step salin semula. Yang, yang, yang kepunyaan trigo kita. Okay. So boleh simplify kita akan dapat 40 pi cos 10 pi t. Ini adalah formula velocity. Soalan minta <laughs> aha jap ya. Yeah. Silap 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 silap. Soalan bagi x kan. Soalan bukan bagi time. Madam cari equation velocity in terms of time. So kita dia bagikan displacement. Kita gunakan formula velocity in terms of displacement. Sorry ya. Formulanya adalah plus minus omega set amplitude square minus x square. Okay dalam nota tadi. Kita gunakan formula velocity in terms of displacement sebab soalan B ni dia bagi dia nak velocity dia bagi nilai x kat kita dia bagi displacement ha, guna formula ni lah ha sorry So kita boleh buat plus minus omega adalah ten pi substitute je lah. Amplitude kita Madam pun tak tukar dia dalam meter sebab X yang dia bagi dekat kita pun dalam cm. Synchronize. 4 ni cm, 3 pun cm. So nanti velocity Madam dapat centimeter per second lah. Sama je. Okay so Madam tak tukar unit untuk kedua-duanya. Okey, berapa? Jawapan velocity pada orang senila sekali. Tekan kalkulator semua. 83.12. Ha ah, dapat. 2 so unit kita sentimeter per second Okey, faham tak? Ada tak nak tanya apa-apa? Bagian terakhir ni. Okey eh. Okay, So korang boleh completekan kan uh, tutorial soalan simple sahaja sebenarnya. Jangan risau walaupun nampak banyak sebenarnya simple macam sikit je nak kena buat. Okay completekan nombor tujuh, lapan, sembilan, sepuluh. Sepuluh ni sampai B je. Sampai B je. Yang C ni tak perlu lagi. Okay. So sampai situ je lah. Mm -hmm. Okay, so majlis itu sahaja dah pukul 1 dah. Thank you very much. Kita akhiri kelas kita dengan Tasbih Kifarah dan Surah Wal-Az. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.